yang dalam tengah suan di ko nai lana lam di ko rang dalam kuma guang jau lo alam yu lam mang thi pui puru brian jen mai thi guang na lam sam lo ra guang ta thon sam na Suan di ko, nai lana, lam di
Tak ada orang no. Kimai. Titi lah nang ba? Tak tahu orang tak tahu lah lo. Nang bata? Nang bata? Tak tahu orang ba? Lilo nanti tak tahu mana? Hei. Sangko. Lilo lah pula. Miss. Anna. Last BBS ke Miss Tehen Miss Mening Wang Liu Abon Mai Nabis Lel Malang Mai Final reason.
Belum bengkak pun ya.
Kita ko si kini dah. Ana miss ko. Kitri. Kenapa si Johan dah dia arah, Pak? Pakinda. Tetas leh hajar ni. Kamu mahu itu lo? Tetas ni. Yo nama apa? Betul nama dia. BBS kena telo. Yeah. Bye bye ta. Bye bye. Di mana kerana? Bengo, zaman itu naik urusan timah itu dah. Mana naik lah tu? Zaman itu naik urusan timah.